with you. You're not afraid of the dark, are you? Hi, Assalamualaikum semua orang. Kembali Nasim here. I hope you are in a good mood today because it's a good day to have a good day. So, hari ni kita di segmen creepy, kisah seram. Dan kenapa kamu pakai tudung sekolah? Sebab hari ni kita ada kisah seram asrama sekolah. So, kamu tak tahu korang yang geng-geng asrama tu, korang dah balik daripada asrama ke, ataupun korang tengah final exam ke, ataupun korang baru nak masuk sekolah asrama ke, let me know in the comment section below. So hari tu, last video, kamu ada isu lagi dengan mikrofon. Korang tahu tak, kali ni dah kali keempat kamu tukar mikrofon. Hari tu, kamu cuba beli mikrofon dekat yang viral dekat TikTok tu. Mikrofon yang jenis macam ni tu. Tapi time tu ramai yang komen tak dengar, video semua slow suara kan. Tapi bila kita compare dengan video lama tu, nampaklah perbezaan dekat situ. So thank you yang dah komen. Korang rasa macam mana? Mic yang lama ni okay ke tak okay? Let me know in comment down below. So macam yang kamu cakap tadi, hari ni kita ada kisah seram asrama sekolah. Dan kamu ada beberapa kisah daripada beberapa orang subscriber yang berkongsi cerita seram asrama diorang. Dan kita akan gabungkan cerita tu dalam satu video hari ni. So macam biasalah, sebelum kita mulakan, jom kita baca doa dulu, mohon perlindungan dari Allah dari gangguan-gangguan syaitan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu daripada bisikan-bisikan syaitan, dan aku berlindung juga kepadamu wahai Tuhanku daripada kedatangan mereka kepadaku. Amin ya rabbal alamin. So, kisah seram daripada subscriber pertama ni, kita bagi nama dia Sherry, bukan nama sebenar. So, Sherry berasal daripada Serian, Sarawak dan berumur 17 tahun, kata 5 lah. Dan kisah ni berlaku baru je lagi, which is tahun lepas dekat sekolah menengah berasrama penuh yang kamu terpaksa rahsiakanlah nama sekolah tu di atas permintaan pemilik kisah ni. So, bila kejadian ni berlaku pada waktu malam sebelum 31 Ogos. Sherry dengan roommate dia tengah macam study kan, ulang kaji pelajaran. Sebab minggu tu adalah minggu peperiksaan penggal. Budak-budak asrama, budak sekolah mesti dah tahulah kan. Time ni mesti busy sangat kita nak study. So nak dijadikan cerita, asrama diorang tu ada 4 bilik. Dalam tu ada satu bilik kosong yang dulunya adalah bilik pengawas tapi dah tak digunakan lagi sejak beberapa tahun sampailah sekarang. So memang ada satu bilik kosong dekat situ. Malam tu masa diorang tengah sibuk ulang kaji pelajaran, salah seorang daripada kawan dia ni cakap yang malam ni kita semua kena tidur rapat-rapat tau. Katil semua kena rapat-rapat tau. So bila dia cakap macam tu, most of the roommate dalam tu semua dah faham. Sebab yang cakap tu adalah senior, kira macam akak-akak di antara diorang kan. Jadi diorang ni faham-faham lah ada something yang tak kena terjadi malam ni. And malam tu dalam bilik diorang, bilik nombor 2 dan bilik nombor 4 adalah antara bilik yang tidur awal berbanding dengan bilik yang lain. Kebetulan pula malam tu penghuni dekat dalam bilik 3 ni terlalu bising sampaikan diorang menjerit, ketawa terbahak-bahak. Dan diorang dah diingatkan dah supaya sebelum malam 31 Ogos tu, semua penghuni asrama kena tidur awal sebelum jam 10 malam. Tapi penghuni bilik nombor 3 pada malam tu dia macam buat dek je, buat indah tak indah je, sampailah terjadi satu tragedi yang sangat memberikan pengalaman pahit dekat diorang semua ni. Ada seorang kawan dia ni tiba-tiba berlari ke tandas dan muntah teruk tau. Habis je dia muntah, kawan dia yang satu lagi tu tanyalah, awak nak pergi mana? And then dia jawab, nak pergi jumpa kawan dekat situ. Korang tahu tak situ tu kat mana? Dia cakap sambil tunjuk tempat pembuangan sampah yang ada dekat depan asrama tu guys. Terus kawan dia lagi seorang ni tarik dia pergi masuk bilik. Dalam bilik tu dia meronta-ronta suruh jangan ganggu dia. Suara dia masa tu memang keras gila lah, meremang satu badan semua yang menyaksikan benda tu. So Sherry kata waktu tu diorang dah cuba panggil penyelia asrama dengan warden untuk baca ayat-ayat suci lah dekat situ. Habis je ayat suci dibaca, perempuan tu meronta-ronta sambil dia pergi rosakkan semua katil yang ada dalam bilik tu. Memang habislah barang-barang diorang dalam tu rosak, termasuklah katil dan juga loker. Dan dalam masa yang sama juga ada 2 orang perempuan lagi
kena rasuk. Keadaan masa tu sangatlah huru-hara, korang boleh bayangkan dah kan. Ada yang nangis sebab ketakutan. Ketua warden dan pengetua sekolah pun suruh kumpulkan diorang ni dekat dewan sekolah untuk bantu pulihkan diorang ni daripada kena rasuk. Masa yang kamu cakap tadi ni sekolah Sarawak kan, so dalam berbilang agama. So waktu tu diorang gunakan 2 cara sembahyang, satu cara Islam dan satu lagi Kristian. Perempuan yang terkena histeria ni tadi semua beragama Kristian. Dan masa proses sembahyang tu diorang mengamuk sangat-sangat sampai kan rantai agama diorang yang diorang panggil rosari putus. Dan proses pemulihan itu mengambil masa beberapa jam lah. Sampailah pukul 4 pagi korang baru diorang semua dah pulih daripada kerasukan dan juga histeria. Ketua warden terus call parents masing-masing yang kena rasuk dan histeria tu untuk bawa anak diorang balik dan berubat lah masing-masing kan, cara masing-masing. Dan untuk pengetahuan korang, asrama diorang ni dulu sebenarnya adalah tempat tanah peperangan orang dulu-dulu. Dan semua asrama memanglah pernah alami benda-benda ni. Tapi dekat Sarawak, asrama diorang ni boleh dikatakan asrama yang paling keras sebab hampir setiap tahun kes macam ni dah biasa. Mesti akan ada. So itu kisah pertama daripada sekolah asrama Sarawak. Siapa kat sini subscriber kamu atau viewers kamu yang daripada Sarawak, cuba korang komen down below, nak tengok sikit geng-geng budak-budak Sarawak kan. So kita move on kepada kisah yang kedua daripada subscriber kamu yang kedua. Dan kali ni dia nak ceritakan 2 kisah seram yang pernah berlaku. Satu dekat asrama dan satu lagi waktu dia kecil-kecil, yang memberi impact besar lah selepas dia terlihat penunggu kolam renang. So tanpa membuang masa, let's go. Okay, macam biasa pemilik kisah kali ni pun dia minta kamu rahsiakan nama sebenar dan nama sekolah dia. Jadi kita bagi nama dia Sofia, bukan nama sebenar. Jadi Sofia ada 2 kisah seram yang dia nak kongsikan dan kedua-dua kisah ni berlaku dalam gap umur yang agak jauh, which is umur 5 tahun dan juga tingkatan 1. Jadi kisah pertama yang berlaku semasa Sofia ni baru je umur 5 tahun kurang. Cerita ni diceritakan oleh mak dia sendiri. So Sofia ni dulu dia duduk dekat rumah kondo. Dan masa tu saudara mara Sofia ni ramai datang kat rumah. Jadi diorang semua ada buat macam makan-makan dekat public pool. Biasalah dekat kondo kadang-kadang kan ada kolam dia kan. Jadi diorang buat makan-makan dekat kolam yang dah memang ada dekat kondo tu. So nak dijadikan cerita, masa tu kakak Sofia yang pertama pergi tuition. Kakak dia yang kedua, which is darjah 2, dan juga seorang lagi darjah 3. Diorang berdua je lah yang menjaga Sofia waktu tu. Korang dengar pun macam darjah 2 dengan darjah 3 kan. So faham-faham lah jaga Sofia yang umur 5 tahun tu macam mana. So masa tu Sofia dengan saudara mara dia semua tengah swimming, tengah berseronok dekat dalam kolam tu. Tiba-tiba Sofia ternampak ada satu sosok perempuan berbaju putih tengah lambai-lambai dekat dia. Sofia pun rasa sangat-sangat tertanya-tanya, curious kan. Yelah budak-budak kan. Dia pun pergilah mendekati sosok tersebut. Masa tu korang semua budak-budak tengah main dekat kolam renang yang kanak-kanak punya, yang cetek punya lah kan. Tapi sosok yang Sofia nampak ni ada dekat kolam yang dalam, dekat adult pool, kolam yang dewasa. Jadi masa Sofia dah sampai dekat dah tu, dia tergelincir pula dan termasuk ke dalam kolam dewasa. Masa tu Sofia nampak sosok tu tengok dia sambil senyum walaupun Sofia banyak kali minta tolong. So lagilah dia pelik, kenapa makcik tu biarkan je kan? Kenapa dia senyum? Kenapa dia tak tolong Sofia? And dia tak tahu yang tu sebenarnya hantu. Dia tak tahu, orang lain tak nampak pun makcik yang dia nampak tu. Waktu tu tak ada siapa pun yang perasan Sofia dah tak ada dalam kolam kanak-kanak tu. Dan suara Sofia memanggil, minta tolong, terjerit-jerit ni pun tak ada siapa dengar. Sampailah ada seorang makcik ni, dia perasan yang Sofia dah terapung kat atas air. Lepas tu makcik tu jerit-jerit lah panggil kan siapa mak budak ni. Sampailah mak Sofia ni terdengar anak dia dah termasuk dalam kolam dewasa tu. Mak dia terus berlari, terjun masuk ke dalam kolam tu untuk selamatkan Sofia. Dan kaki mak dia sampai terluka lah sebab terseret dekat tepi kolam tu. Jadi mak Sofia angkat Sofia keluar daripada kolam tu. Muka Sofia waktu tu dah biru macam orang yang dah tak bernyawa sebenarnya. Mak dia terus buat CPR walaupun masa tu mak dia tak berapa pandai sangat kan. Sementara orang lain call ambulance. Selepas beberapa kali cubaan, akhirnya Sofia bernafas tapi dalam keadaan tak berapa sedar. Tiba-tiba ada seorang lelaki ni datang tolong. Dia seringkan badan Sofia dan tepuk-tepuk belakang badan kan. Mak dia kata mak
mak dia tak pernah lah jumpa orang tu. Dia macam kira strangers lah yang ada dekat kondo tu. Dan selepas daripada kejadian tu pun, mak dia ada cuba nak cari orang tu balik kan, yang tolong tu, tapi tak jumpa. So lepas dah bawa ke hospital, Sofia terus dimasukkan ke ward ICU. Dan masa tu salah satu doktor tu adalah kawan kepada nenek dia. Jadi nenek dengan atuk dia datang teman Sofia dalam ICU. Nenek dia kata Sofia ada histeria sekejap sebelum dia pingsan semula selama 4 hari guys. Selepas 4 hari dalam keadaan koma tu, akhirnya pada hari ke-5 Sofia sedar. Lepas dia sedar je, dia terus bagi tahu kat mak dia. Dia terus panggil mak dia and dia cerita terus apa yang jadi last yang diingat, which is dia nampak seorang perempuan berbaju putih lambai dekat dia dan senyum ketika dia terjatuh ke dalam kolam tu. Korang bayangkanlah, korang tak sedar selama 4 ke 5 hari, bangun-bangun je korang terus cerita pasal benda tu. So benda ni agak mengejutkan keluarga Sofia dan mereka menganggap ini adalah satu gangguan lah daripada makhluk halus. Sejak daripada tu, diorang sekeluarga dah tak jejak kaki dah ke kolam tu dan mereka dah berpindah daripada kondo tu. So tu kadang-kadang seram juga kalau nak bawa budak-budak pergi mandi kolam, lepas tu happy-happy sakan-sakan kan, ada benda lain yang memerhati. So, kita nak move on kepada kisah kedua daripada Sofia yang berlaku di asrama. So macam yang korang tahu, kisah kedua ni berlaku waktu Sofia ni tingkatan 1. Kalau tingkatan 1 maksudnya dia baru je lah masuk sekolah tu kan. Sekolah ni sekolah berasrama penuh. Dan seminggu dia duduk dekat asrama tu, dia tak pernah kena kacau atau ternampak kelibat macam apa yang senior-senior dekat situ pernah cerita. Tapi selepas seminggu tu, tiba-tiba dia mula rasa dia ni diperhatikan. Dan dah berhari-hari Sofia tak dapat tidur lena. Kenapa tiba-tiba dia jadi gelap mat? Okay, sekejap. Bateri ni habis pula dah. Okay, jom sama cerita. So, ada satu malam ni, Sofia pernah stay up lah nak buat homework. Dan ada kawan dia yang lain, teman dekat sebelah. Sampailah nak dekat pukul 2 macam tu, Sofia tengok kawan dia tu dah tertidur dah atas meja tu. Jadi, Sofia buatlah kerja dia, sambung buat kerja cepat-cepat sebab takut kan. Tiba-tiba dia rasa macam ada tangan yang sentuh bahu dia daripada belakang. Dia terkejut lah sebab setahu dia dalam bilik tu ada 2 orang je kan. And bila dia tengok belakang, memang tak ada orang langsung. Kawan Sofia yang tadi tertidur tu tiba-tiba terbangun sebab waktu Sofia terkejut tadi, tangan dia tergegar ke meja member dia. So member dia tanyalah kenapa ni. Tapi Sofia tak jawab sebab dia takut dia tegur benda tu. And dia terus kemas semua buku atas meja tu dan ajak kawan dia tu tidur sama-sama. Keesokan harinya, barulah Sofia ni dia cerita dekat kawan-kawan dia pasal yang malam tadi dia rasa takut tu kan. And salah seorang kawan Sofia ni, hijab dia terbuka. Dia kata yang benda tu nampak Sofia ni cantik dan tertarik dekat Sofia. Tapi Sofia dengar je kawan dia cakap macam tu, dia tak percaya. Dia rasa macam kawan dia ni buat-buat je, faham tak? And then kawan dia ada pesan, kalau benda tu kacau lagi, jangan layan. Sebab lagi layan, lagi benda tu suka. Okay, now dulu lampu dah berbateri. Let's just get back into the story guys. Jadi setiap malam Sofia ni masih rasa yang ada orang perhatikan dia. Sampai rasa macam ada orang lalu lalang kat sebelah katil dia tu. Dia cuba buat tak kisah, tapi sampai satu malam ni, dia kena kacau teruk. Dan dia rasa disebabkan dia ambil tak indah benda tu. Jadi benda tu kacau dengan lebih teruk. Mungkin sebab benda tu marah, tak layan dia. So ada satu malam ni, Sofia tidur awal daripada kawan-kawan dia. Dia cuba untuk tidur dulu daripada kawan-kawan dia lain supaya dia dapat tidur lah malam tu kan. Tapi korang, pukul 2 pagi pula lah dia tiba-tiba dia terjaga. Waktu dia terjaga tu, dia tengok kawan-kawan dia semua dah tidur. So dia cuba pejamkan mata dia balik. Tiba-tiba dia terdengar suara orang menangis. Bunyi dia sayu sangat dan datang dari luar tingkap. Katil Sofia ni dia berhadapan dengan loker dan loker Sofia ni berhadapan dengan tingkap tersebut. So jarak Sofia dengan tingkap tu dekat je sebenarnya. Sofia pun dah start lah fikir pasal benda tu kan. Dia pejam je mata tak nak layan dan bunyi itu still tak berhenti. Sambil bunyi tangisan tu, tiba-tiba ada bunyi orang main pen. Duk tekan-tekan pen tu. Dia sekali pun tak buka mata. Dan ada bunyi orang ketuk loker korang. Ketukan loker tu sampai rasa macam loker tu dia nak robohkan lah, senang cerita. Dan masa tu dia terperasan tahu dari mana bunyi loker tu datang. Dan disebabkan dia terlalu takut, ada banyak bunyi bercampuran malam tu. Akhirnya Sofia kumpulkan kekuatan yang dia ada malam tu dan cuba buka mata terus. And then bunyi tu pop.
hilang. So dia rasa macam aku ni mimpi ke tadi, berimajinasi ke kan. So dia bangun, dia tengok sekeliling, semua sunyi sepi, semua orang tengah tidur. Dan bilik tu sama, tak ada nampak lembaga apa-apa pun dalam bilik tu. Jadi Sofia ni cepat-cepat ambil bantal dan selimut, dia terus pergi ke katil kawan dia dan dia tidur sebelah kawan dia. Masa tu kawan dia tanya juga kan kenapa, tapi dia tak nak jawab sebab dia takut kalau dia jawab tiba-tiba benda tu datang. So dia baring dan dia try tidur. Tapi bila tutup je mata, bunyi itu datang semula dan kali ni lagi kuat guys. Bunyi gegar loka tu betul-betul rasa macam benda tu berlaku dekat depan-depan katil dia. Bila Sofia ni ketakutan, dia menggigil. Dan kawan dekat sebelah dia ni dapat merasai yang Sofia ni tengah menggigil ketakutan. Sampaikan dia tak boleh tidur. So kawan dia tadi tu suruh Sofia bangun and buka phone, ajak tengok TikTok. Itulah zaman sekarang. So waktu tu pun Sofia tengok sekali lah TikTok tu dengan kawan dia. So adalah peneman kan. Masa ni handphone Sofia ada parental control. So malam tu phone dia dah kena lock dengan parents dia. Jadi diorang ni tengok TikTok tu sampai subuh. Nasib baik jugalah esoknya tak sekolah, jadi tak adalah penat sangat kan. And keesokan harinya, kawan Sofia tu rupanya dia kata waktu dia bangunkan Sofia suruh tengok TikTok sama-sama tu, dia pun terdengar bunyi tangisan tu. Tapi sekejap sangat. Dia macam lepas tu hilang. That's why lah dengan dia sekali rasa meremang malam tu. Rupanya memang malam tu Sofia pun dengar bunyi pelik-pelik. Dan keesokan malamnya Sofia still kena kacau, tapi tak seteruk yang hari tu. Dan sekarang Sofia dah tukar bilik. Dan Alhamdulillah dah tak kena ganggu lagi dengan benda tu. So macam Sofia ni kena kacau maybe disebabkan bilik yang dia duduk tu keras atau berhantu. So itulah dia kisah yang kita dengar daripada pelajar sekolah asrama tu sendiri. Kamu ada satu lagi cerita yang berlaku dekat asrama, tapi tadi kita dengar daripada pelajar-pelajar tu sendiri. Kali ni kita dengar daripada seorang pekerja yang bekerja sebagai security guard di sekolah asrama penuh. Dan benda ni berlaku dekat Sarawak juga guys. Kat Sarawak ni memang banyak cerita hantu So kisah yang terakhir yang berlaku di Sarawak ni, dia minta nama dia dirahsiakan, jadi kita beri nama dia Fia, bukan nama sebenar. So menjadi seorang security guard dekat sekolah asrama ni merupakan pengalaman pertama Fia ni bekerja di situlah sebagai seorang security guard. Dan kes ni terjadi pada 3 tahun yang lalu, iaitu pada tahun 2020. Dan Fia dah bekerja selama 3 tahun dah lah sebagai security ni. Kisahnya benda ni dia ternampak waktu dia tengah nak buat rondaan seorang diri dekat sekolah tu. So, let's go. So cerita dia macam ni. Masa tu awal-awal first time masuk kerja kan dekat sekolah tu. Masa tu hari dah gelap, tak ada lampu pun yang menyala kat sekolah tu. Suasana gelap gelita. So dia nak buatlah rondaan dan buka lampu dekat setiap blok. Sepanjang perjalanan dia nak buat rondaan tu, korang bayangkan memang tak ada satu lampu pun yang menyala. Sampai dah dia dah tiba di lokasi yang pertama. Baru masuk kerja guys, dah kena ganggu. Dia terdengar bunyi tongkat seakan-akan macam bunyi orang tua nak naik atas tangga tau. Dan dia dengar bunyi tongkat tu betul-betul dekat lokasi kedua yang dia akan pergi sekejap lagi. Maksudnya tak jauh lah daripada situ dengan lokasi yang kedua. Time tu Fia rasa biasa je tau, sebab sebelum ni dia tak pernah lagi kena gangguan-gangguan seram macam ni. Jadi keadaan time tu bagi dia biasa je. Jadi dia pun teruskan berjalan sampai ke lokasi yang kedua. Sampai je kat tempat tu Fia ni nak buka lampu lah, dekat suis lampu kan. Dan suis lampu tu betul-betul dekat hadapan tangga. Time nak pergi dekat suis tu, tiba-tiba dia terdengar bunyi tongkat tu macam dihentak dengan kuat. Macam orang tua marah, faham tak? Bunyi tu betul-betul kat belakang dia. Seolah-olah benda tu ada dekat tangga. Bila dia toleh ke belakang, dengan mata kepala dia sendiri, dia nampak sosok nenek kebayan sedang memegang tongkat dan tengah pandang tepat ke arah Fia. Kemudian dia berkata, nak pergi mana tu? Fia sangat-sangat takut masa tu. Dia terus berlari dengan sekuat hati dia pergi ke post guard. Dia fikir time tu nak jadi apa pun jadilah, asalkan aku selamat sampai dekat post guard ni. Dengan perasaan yang sangat-sangat takut. Biasalah first time dia kerja macam tu kan. Memang benda yang pertama dia expect benda-benda seram ni lah. Tapi tak sangka first day dah kena, faham tak? Sampai je dia kat post guard tu, dia terus masuk ke dalam dan dekat situ ada kawan dia. Jadi dia teruslah buka cerita kat kawan dia time tu juga tau. Daripada sampailah Zack, dia cerita apa benda dia nampak kat belakang tu. Cerita pun cerita, tiba-tiba rasa pelik. Kenapa masa Fia cerita ni, kawan dia diam je, tak cakap apa-apa. Fia pun peganglah bahu kawan dia.
Sekali kepala kawan dia macam dah pusing-pusing macam tu. Korang rasa manusia ke? Bukan manusia lagi. Dia tersenyum and then dia tanya benda yang sama. Nak pergi mana tu? Memang Fia terkejut. Teringat terus nenek yang dia nampak tadi tu. Dia terus lari keluar daripada postguard dan nasib baik ada beberapa orang tengah lepak depan sekolah. Dia terus duduk dekat situ dengan orang-orang yang tengah lepak tu. Dia lebih rela duduk dengan orang yang dia tak kenal daripada masuk semula dalam postguard tu dengan benda tu. And turns out, memang rupanya bukan kawan dia dalam postguard tu. And malam tu memang dia shift seorang je sepatutnya. So ketakutan lah Fia ni sampailah next shift dia tukar dengan orang lain. And menurut Sofia memang banyak kes benda-benda macam ni berlaku kat sekolah tu. Sebab asrama tu dekat dengan hutan. Biasalah kan asrama memang mostly ditubuhkan dekat atas hutan. That's why lah asrama ni banyak penuh dengan kisah-kisah seram, gangguan-gangguan makhluk halus dan sebagainya. So itulah dia kisah seram asrama yang korang tunggu-tunggu sangat. Dah lama tak ada kisah seram asrama kan? Kama yang tak masuk asrama ni pun duduk dekat sekolah menengah kebangsaan pun macam-macam cerita dah aku dengar. Pasal Jepun lah, kepala tanggal lah. Kalau korang ada kisah seram lagi pasal sekolah korang, boleh share dengan kita orang. Boleh share dengan Kamar dekat kamarinawork29@gmail.com. So Kamar rasa itu saja video untuk hari ni. Thank you kepada subscriber yang sudi berkongsi cerita pengalaman seram korang dengan kita orang. And thank you dah tengok video ni sampai habis. For those who are new in my channel, don't forget to hit the subscribe button below and turn on the notification bell so that you will not miss any video that I post. See you in my next video. Bye bye!